Hai korang, sekali lagi ProductNation ingin buat lagi satu smartwatch unboxing daripada Xiaomi, iaitu Xiaomi Mi Watch Global. Dengan kata jam ini adalah model yang paling mahal daripada Xiaomi, tapi kalau korang nak tahu jika speksnya mantap ke tak mantap, tontonlah video ini sampai habis. Jom kita bermula dengan unboxing seperti biasa. Kotaknya kelihatan lebih panjang daripada Mi Watch Lite yang kita pernah unbox sebelum ini, dan spesifikasi jam ini semua ditulis pada bahagian tepi dan belakang kotak. So dalam kotaknya ada je warranty card, jam Mi Watch dan satu magnetic charger. Setup untuk jam ini sama sahaja seperti jam Xiaomi lain yang kita pernah review sebelum ini. Korang cuma perlukan aplikasi Mi Wear app install dalam smartphone korang dan ikut sahaja langkah yang diberi. Tengok pada bahagian design jam ini, ia mempunyai screen size berukuran 1.39 inci dengan AMOLED panel yang mampu menyokong always on display feature yang sama seperti Apple Watch Series 6. Seperti Mi Watch Lite yang kita pernah review sebelum ini, jam ini juga boleh di-customize dengan lebih daripada 100 watch faces. So dengan skrinnya yang bulat dan besar, korang bolehlah suka hati customize dengan design mana yang cantik untuk matching dengan jam korang. Selain itu, jamnya juga mempunyai 2.5D tempered glass untuk display protection dan 5 ATM water resistant, so korang boleh selam dalam air sedalam 50 meter. Tambahan pula, dengan sekali charge, jam ini mampu tahan sepanjang 16 hari. Masa untuk charge jam ini dari 0% hingga 100% mengambil selama 2 jam sahaja. So kiranya kalau korang pakai jam ini untuk basic usage dan sedikit fitness modes, korang cuma kena charge jam ini 2 kali dalam sebulan. Memang mantaplah baterinya. Tengok pada bahagian sensor pula, jam ini boleh support feature blood oxygen, heart rate sensor dan sebagainya. Kalau korang tak pasti jika jam ini boleh menyokong smartphone korang ke tidak, jawapannya adalah jam ini boleh menyokong iOS versi 10 ke atas dan Android versi 4.4 ke atas. Akhir sekali, features yang paling besar untuk jam ini adalah ia mampu menyokong 117 fitness modes. Tracking features daripada jam ini juga sangat accurate dan ia senang dinampak disebabkan screen size-nya yang besar. Malah itu je lah yang kita boleh explain so far, tapi overall jam ini memang bagus kalau korang nak smartwatch yang mempunyai screen size yang besar dan mixture of multiple features yang kita pernah nampak dalam jam yang bernilai RM1000. Jam ini hanya berharga RM429 sahaja dalam website kedai Xiaomi Official Shopee. So, kalau korang minat untuk beli jam ini, korang boleh cek link dekat bawah description video ini. Baiklah, kalau korang ingin tahu lebih lanjut tentang Xiaomi Mi Watch Global ini, jangan lupa tekan butang like, subscribe dan butang loceng pada channel YouTube kami. Juga cadangkan idea yang menarik pada ruangan komen di bawah. Apapun, terima kasih atas sokongan korang semua. Jumpa lagi di video seterusnya. Bye!